Kerajaan perlu dedah tindakan yang diambil untuk mengelakkan skandal pembelian kapal tempur pesisir atau LCS daripada berulang. Ahli Parlimen Sempurna, Datuk Seri Syafiq Abdal berkata, ini memandangkan perkara itu melibatkan dana negara yang besar. Kerajaan meluluskan lebih 13,000 permohonan perumahan di bawah syarikat jaminan perumahan kredit antara 2008 hingga Mei 2022. Timbalan Menteri Keuangan, Datuk Shahar Abdullah berkata, skim berkenaan disediakan bagi mereka yang tidak mempunyai penyata gaji yang sukar mendapatkan pinjaman perumahan 100%. Kastam Pulau Pinang menggagalkan cubaan menyeludup rokok membabitkan nilai cukai RM6.5 juta. Pengarahnya, Datuk Abdul Halim Ramli berkata, pengirim yang menghantar kontena tersebut memberikan maklumat palsu dengan menyatakan ia mengandungi cendawan.